Oke, le. Bereng mau besok ngono bodo musai nangon. Ah, no meh jero karman dijual tok pijok. Bah, ide sok mane tok? Kamar mandi tok. Barusan? Heeh. Oh, iro. Enak deh kunci. Oh, ora le. Ah, lu konekin. Oke. Benar arona kan ni. Ni mabeno kedo. Aleso go mentar majam mula kita. Bah to meh. Ya sore. Oh, macam lima be. Beta. Miring sanjung kosong nak geli kudu miring aja nak. Oh, iya. Awak masih tulang isi? Aduh. Tulang. Oh, lo. Eh, sini tulang main julu ya nak buri. Dongan esok mandi. Alik nadi. Kau tu orang nak kalian nak. Ah, tunggu ni bela. Oh, lo. Orang naik tua wi. Aiyoh, bela. Alik di rumahmu nengah kamu. Ah. Serata. Ya, aku usut tulang on. Sebelum jalur kuning melengkung tulang. Lepet tau ni. Oh iya dong. Oh lo. Jom balik dah. Oke, hati-hati dulu ya. Oke lah. Wah, nung payah suai bos. Oke, beri tawar hal kan udah. Ah, tulang onyan. Simer gede-gede ah. Baik. Lanjut. Oke, tulang. Udah dibayar dari aplikasi ya, Bang? Iya, Kak. Makasih ya. Wah, naro deh itu. Halo, Tok. Nih, Bang, lulus yuk, madu itu. Halo, di jauh gimana, Tok? Iya, paling lebih lau karya yuk. Kau dulu itu, Mas Yuk. Halo, Tok. Eh, apalah hayan itu roh tuson? Maning mengantar roh ya deh itu, ada urusan mendadak, urusan keluarga muse. Bah, beta masa taran itu? Adang tahu anak tua bang itu. Bawa tuan kan gak bidang tahu kamu nak. Aku lama huwai, mana dua awal? Awal di mana? Beta mah. Bah, bahasa gaya barang anak itu? Beta masa taruh.
tang na halik ni si hok mateh eh. Ni pucing ni si asmanan. Eh, tak itu lima roh harap si wang nakkan apa usuh. Apa ya? Nakal war-war miyam bayo. Dia masuk tengi balau nai. Tolong masuk teh. Lau si Asmat tulang. Ah, haroi si. Kucini kamar di uribah anak kan yang ape. Asuwe masuk ke tujuh ni. Oh, ai laro nak kindo si ah. Isi teh itu ni nare dong amun asuni. Si Rosma. Ai si Rosma dogar ni. Oh, lo. Di mana ni suku tu bereng lau makare kar kutong tu di. Di nak kala kede ape kucci be bumse. Tele be masuk bulu songoni. Dan di angkat lagi dua tulang. Ngati dengar nak kimse nak di itu nah tu amun tu di melau. Kucci be dengar nak di titip. Bumse dote. Tapi mak, tapi mak, orang nama ratu kena, ni boleh nusuk telak kilau. Kalau tulang, pai mana mak? Kalau lah, kalau tulang. Le, le, le. Betul tu bagus. Masa luar lain mulu. Kita tak. Liling mah bayar mulu. Wang aja tiga. Hati tu bayar lah. Ibana keluar urusan keluarga. Kira kau tulang parkoson. Ibana nak kira Pak Siros makan luar. Ini siro naik kalau kau nato ho.
yang kak ibu anak mo. Wala mga gabusak ko mo ah. Mga waro ah. Dang mga to lang. Wala naman mas tiyod doa. Alam na mo lay si Asman tutik ini. Narupak keluarga na rin na ba? Nabi to lang madokon. Narupak si Rosma. Kaya si Asman ikan. Wala mga mas tiyod doa to lang. Muloy. Memang sinon ni mano borat tu bering. Ito ani dudungan si Asman. Dali dak boto habisi. Gabi arong urusan ni keluarga. Gabi dak boto. Mga waro. Gabi rabada doa mo? Dang to lang biasa mak. Dang na berbeda kami. Oh, iya, mesti ada. Nung kita berbeda ya, wah. Kalau dapat dong, ada teh. Kalau dang berbeda kami pulang. Tiga tuh, wah. Kalau pulang. Dia dah masukmu. Oh iya dong. Oh, okey Mama Sony, saya mandi dulu aja dah. Okey okey. Si Asman baru mula. Telepon si Rosma baru mula tong. Kau curi gara mereka lah kau. Masuk aja abis meja, orang dikusuk kutu. Kan kena. Atau hari sedih ya? Asal persiap ya bang tong. Kudul cokok. Ah, ada penang lah mula kau. Neng tu dia, nak saya ada biar makatai.